Assalamualaikum, selamat pagi. Video kali ni aku akan mancing di kampung halaman aku. Sempena aku balik bercuti hari tu, aku ambil lah peluang mancing di kawasan-kawasan sekitar kampung aku. Mancing kat parit-parit je. Mancing pun sekejap, tak lama pun. So mancing di kaki air ni susah sangat nak dapat ikan bandar-bandar ni. So balik kampung agak ada ubat lah sikit. So layan video ni, jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. One hour later. Adik, nak ikan ke? Balik kan? Apa kau beri? Tak ikut, tak si. Kan? Dia air dia ngam-ngam. Ngam-ngam telur juga. Strike, guys! Terbaik. Mantap, guys. Yes. Oh tu. Garang ke? Anjing. Anjing ni memang duduk dalam ni ah. Ha. Ha, dia bodoh kita tahu tak. Dia kenal lah kan. Ada. Aku ni kenapa? Boleh masuk boleh gigit ke? Mungkin aku dia ajar ni. Ha? Ya. Yeah. Lepas kecil. Thank you.
Baik lah. Apa yang bunyi kok tu? Dia? Dia? Dia tolong ada je. Jaga tu tak kot. Last, jom. Tu bunyi tu? Ada, ada tali leher kan lah? Palang letak tu. Nampak dia ambil. Tapi tak lekat. Kau tengok mata dia ke bawah. Makan. Dah cantik dah. Menggelupur dia ambil. Oh. Ui, garang tu dia. Dia garang, dia garang. Dia ambil balik. Dia garang. Aku nampak dia, aku nampak dia, aku nampak dia, aku nampak dia. Sekejap. Duduk sikit, duduk sikit, duduk sikit. Merah ke mana? Tuh, sekejap. Kena lagi sikit. Tenang. Nampak. Kita habis sedang-sedang saja. Oh. Tertimbul. Buat kan? Sikul. Dia mungkin laju sangat ke? Dia nak laju ke macam ni? Tak faham. Langgar je. Dia langgar je. Dia ni pasal memujuk nama dia. Dia besar. Lari dia aku baling. Tak boleh lah, dia tak nak makan. Buat tak tahu. Dia rasa tadi tak sentuh.
Tak makan langsung tu. Kecil. Masih satu. Oh, dia tak tahu. Cuba kau bantai kawan. Kau nampak lain dia? Nampak kan? Ya, straight kan tali aku ni. Ha, ni. Yang hitam ni. Strike guys. Yo. Yeah. Yo. Soft rock eh. Proses memujuk. Jom. Okay guys, itu body kail lu. Belum masalah lagi boleh. My last made me feel like I would never try again, but when I saw you I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love. If you treat me right, baby, I'll give you everything. My last made me feel like I would never try again, but when I saw you I felt something I never felt. Come closer.